Tengah-tengah. Yang tengah-tengah yang handsome sekali. Macam Haeyan. Okey. Macam Haeyan Okey. Cikgu tunjuk perkataan. Hai baca terus tau. Okey. Ready? Okey. Now read. Ma. Baca terus. Ma. Yang ni. Mana. Okey. Bagus. Okey. Lagi 2 petak cikgu gerakkan. 1, 2. Okey. Nak naik roket? Okey. Naik roket. Okey. Okey. Sambung. Ani. Ani. Okey, bagus. Okey, lagi 2 petak. 1, 2. Okey, sekarang. Okey, sekarang baca ni. Baca terus je. Mana. Mana. Okey, bagus. 2 petak. 1, 2. Okey, baca yang ni. Ani. Ani. Okey, bagus. 2 petak. Cikgu gerakkan. 1, 2. Okey, sekarang Haeyan baca terus. Mana Ani. Mana Ani? Okey, very good Haeyan. Okey, 2 petak. 1, 2. Okey, yang ini baca semula. Mana. Mana? Okey. Ani. Sekejap ya. Sekejap. 1, 2. Okey, sekarang sambung yang ni. Apa dia? Abu. Abu. Okey, bagus. Okey, lagi 2 petak. 1, 2. Dah nak sampai ke bulan. Okey, sekarang Haeyan baca. Mana. Mana? Okey, dah sedikit bantu. Okey, dah sampai. Okey, very good.